Hai kawan-kawan, salam sejahtera. Apa khabar? Pagi ni saya nak masak lauk makan tengah hari kami ya. Anak saya dah sampai dah. Okey, ni ada sedikit daging. Ni ramuannya ya. Ni bawang merah. Bawang putih, sedikit halia. Ni lengkuas, kunyit, serai, cili dan ini apa ni? Daun limau purut ya. Ini bawang putih. Saya juga memerlukan sedikit santan. Santan saya ni masih keras. Ini santan segar ya. So nanti saya akan cairkanlah, cuba rendamkan ya. Okey, jom kita masak. So kuali saya dah panas ya. So masukkan minyak sikit saja dah cukup. Ni saya dah blendkan bahan-bahan ni ya. Masukkan terus. Masukkan limau purut. Kita biarkan dia naik minyak dulu ya. Barulah kita masukkan daging. Masukkan serai. Ni dah mula naik minyak ya. Bolehlah masukkan lagi ni. Ni kena masak lama ya, sebab daging ni agak liat. Jadi saya lupa masuk rempah ni ya. So kita boleh masukkan sekarang. Kita rempah empat sekawan. Dan ni ialah campuran serbuk ketumbar, jintan putih dan jintan manis ya. So kita masukkan sekali. Masak sehingga ia empuk ya. Ini ialah cekat ya. Dan juga oyster sauce. Terenih sekali lagi ya, sehingga daging tersebut empuk. Dan ni saya masukkan kismis yang telah saya blend ya. Segenggam saja kismis tu. Bila kita letak kismis, kita tak payah letak gula lagi ya. Saya akan masak ni, renehkan sehingga daging tersebut masak ya. So kismis tersebut menjadikannya lebih hitam ya. Dan rasanya sangat sedap ya. Jadi saya masukkan santan.
Tengok colournya pun cantik kan. Jadi saya masih belum meletakkan perasa lagi ya. Tambah sikit lagi kecap. Sikit. Saya letak sikit saja, just serbuk perasa ya. Rasanya dah manis, boleh jadi disebabkan kismis tu. Okay, so saya akan biarkan ianya merenek lagi ya. Okay, tak payah tutup dah. Okay, stay tuned. Masukkan sikit saja ya. Saya dah rasa daging yang tadi dah empuk ya. So dah masak dah. Masukkan api ya. Saya akan masukkan sedikit kunyit. Saya nak hidangkan ya. Sangat sedap ni. So inilah hasilnya ya. Sangat sedap ni. Makan dengan nasi pun sedap. Dengan lemang pun sedap ya. So inilah saja perkongsian saya pada hari ini ya. Kepada sahabat-sahabat di Sabah, saya mengucapkan selamat menyambut Pesta Keamatan. Dan di sahabat Dayak di Sarawak, saya mengucapkan selamat menyambut Gawai Dayak. It's my life.